Fun time. Exercise 2. Picture puzzle. Write 5 words from the photos, like this. 1. B. E. D. Bed. Bed. 2. B. U. S. Bus. Bus. 3. P. U. A. N. T. Plant. Plant. 4. K. A. R. Car. Car. 5. B. I. S. I. K. U. E. Bicycle. Bicycle.